Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Feroz Nadir bin Ahmad Nadir. Saya dari kelas 4 UPM. Hari ini saya akan bercerita baju tradisional. Saya memilih baju Melayu sebagai pakaian tradisional pilihan. Baju Melayu telah dipakai sejak 700 tahun dahulu. Lama kan kita belum lahir. Ciri-ciri baju Melayu ialah berbutang, berpoket, lengan panjang, seluar panjang, samping, songkok dan apa lagi? Tak apalah. Baju Melayu sering dipakai pada majlis perkahwinan sekolah agama di pejabat hari raya dan solat Jumaat. Baju Melayu ialah baju kegemaran saya kerana ia selesa dipakai. Sekian terima kasih. Sekian sahaja perkongsian saya. Terima kasih kerana menonton. Nak balik kampung lah.